DYAM Major General Tunku Ismail Ibni Sultan Ibrahim Tunku Mahkota Johor telah terima menghadap Dato' Sri Rizal Marikan bin Naina Marikan, iaitu Menteri Belia dan Sukan Yang Amat Berhormat Dato' Haji Asni bin Muhammad Menteri Besar Johor dan Yang Berhormat Dato' On Hafiz bin Ghazi Pengerusi Jawatan Kuasa Pelancongan Belia dan Sukan Negeri Johor pada hari ini iaitu 6 Jun 2020. Allah peliharakan Sultan. Sekian dahulu info daripada saya. Salam hormat.